Satu daripada ketetapan besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengambil selain daripada Islam sebagai agama, maka tidak akan diterima. Mana segala fahaman, segala pembawaan hidup yang lain daripada Islam adalah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Tuhan tolak bila? Selama-lama tu. Ya. Sebab dia kata ini, wa may yabtaghi ghairal islami dinan, barang siapa yang menuntut mencari selain Islam sebagai agama, sebagai sistem hidup, cara hidup, falan yuqbal, fi'il mudhari' tu, yuqbal fi'il mudhari', dinafikan lan, falan yuqbal, tidak akan diterima. Bila? Selama-lama. Falan yuqbal minhu, tidak diterima selama-lama. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan di akhirat tergolong pada orang yang rugi. Allah, maka tidak akan pernah diterima agama itu darinya selain agama yang lurus, itu Islam saja, yang menghimpunkan dan menasahkan semua agama. Agama yakni Islam itu dibangun di atas tauhiduz zat, yang menggugurkan semua kesalingan, kesaling hubungan mana idafah, makna hubungan dan kekhususan secara mutlak. Makna yang lain semua ditolak. Yang diterima hanyalah al-Islam sahaja. Inna dina indallah al-Islam, agama di sisi Allah ialah Islam. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia maksudnya orang yang menganut agama selain Islam. Ya, dia sebenarnya al-kufar tu millatun wahidah. Al-kufar mana kekufuran tu sebenarnya millatun wahidah, satu je agama ni. Buddha ke, Kristian ke, apa saja, walhasil di satu apa, kafir tu je. Ya, di dua Islam kafir tak ada. Cuma bentuk macam-macam. Yang ni kafir wasani lah, kafir tu macam-macam. Walhasil ialah kufur dengan Allah Ta'ala. Maka semua tidak diterima dan dimasuk ke dalam neraka secara kekal, wala'ayazanillah. Dan dia dimasukkan orang yang menganut agama selain Islam itu fil akhirah, pada kehidupan dia, mana di akhirat esok, kepada orang-orang yang rugi. Ya, kelak saat tibanya waktu penuaian, makna hari yaumul hasad, atau dipanggil yaumul jaza, hari pembalasan, maka semua ditolak. Menebus tiap-tiap orang dari mereka dengan emas dan perak pun tak guna lagi lah. Ya, tak akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dia, mana orang yang menganut selain daripada Islam, di akhirat kelak saat tiba waktu penuaian, mana dipanggil hari pembalasan, yaumul jaza, atas semua yang ditanam di kehidupan dunia. Apa ditanam? Amal itulah. Sebab tu dia kata dunia tempat bertanam. Dalam hadis Nabi sebut ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia mazra'. Apa nama mazra'? Mahaluz zar'i, tempat bercocok tanam. Apa nak tanam? Sama ada dia tanam benda yang berhasil, yang mahal harga, atau dia tanam benda yang tidak mendatangkan manfaat, bahkan mendatangkan mudarat. Itulah maksiat mungkar. Itu dia antara apa? Kutipan hasil ada di akhirat besok. Habis. Dan dia minal khasirin, daripada orang-orang yang rugi. Ya, termasuk orang-orang yang rugi dengan kerugian yang terang dan nyata. Itu mereka tidak lagi berselindung di sana besok. Jelas diberikan balasan yang maha dahsyat
keazaban. Dan kami berlindung kepadamu dari turunnya hukuman-Mu, wahai pemilik kekuatan yang kukuh, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam bentuk pertanyaan, tujuannya adalah mengancam kaum kafir. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa syahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Kaifa yahdillah, bagaimana Allah Ta'ala memberi petunjuk kepada hamba-hambanya, akan memberi petunjuk kepada kamu yang kafir, ya, sesudah mereka beriman pada keesaan mana wahdaniyah Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah mereka bersaksi wa syahidu, yakni mengukuhkan, mengakui dan membenarkan, ya, yaitulah anna rasul, bahawasanya Rasul itu Nabi besar kita Muhammad SAW, yang menjelaskan kepada mereka jalan tauhid, membimbangkan mereka kepada Allah Ta'ala, dan yang diutus Allah Ta'ala hakun, adalah benar dari Allah Ta'ala dan benar dalam dakwaannya, ya. Dan adalah benar ia Ta'ala dan sembilan dalam dakwaan itu. Dan selain itu telah datang keterangan-keterangan kepada mereka yang membuktikan kebenarannya. Mereka pun menerima semua itu, tapi kemudian mereka, yang mana murtad wal ayazabillah, mereka keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin, dan Allah Ta'ala sang pemberi petunjuk kepada semua makhluk ke jalan yang lurus. Tadi la yahdil qaumaz zalimin, tidak memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim, yang keluar dari batas-batas hukumnya. Ada petunjuk, siapa yang nak dapat dengan baik, ditambah dengan bagus, elakkan kezaliman, ya, dielakkan kezaliman, dapatlah petunjuk yang terang dari Allah Ta'ala, berbagai-bagai petunjuk yang Tuhan berikan dalam memimpin kehidupan ni. Kezaliman ni kegelapan. Maka zalim tu ada 3 peringkat. Pertama, zalim pada diri dia, ya, dia mengerjakan maksiat tu, dia zalim pada diri sendiri, sebab dia menempati tiket untuk terjun ke neraka jahanam. Dia meninggalkan taat yang Tuhan suruh pula dia tak buat. Itu semua mana zalim, ya, zalim pada diri sendiri. Membiarkan dirinya dalam kejahilan, dia tahu dia jahil tapi tak nak selesaikan, itu zalim. Kemudian zalim pada makhluk Allah Ta'ala, sama ada berakal atau yang tidak, itu maklum. Ambil hak orang, tipu, khianat dan sebagainya. Ada pun zalim paling besar ialah zalim dengan Tuhan, iaitu menyekutukan Allah Ta'ala. Inna syirka la zulmun azim, sesungguhnya syirik adalah zalim paling besar sekali. Sebab tu dalam Quran dinukilkan cerita, iaitu Luqmanul Hakim berpesan kepada anak, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, jangan kamu menyekutukan Allah Ta'ala, kerana menyekutukan Tuhan itu maknanya apa? Kezaliman yang amat besar, menyebabkan penghuni yang menyekutukan Allah Ta'ala itu menjadi penghuni neraka secara kekal. Allah. Qala Allah Ta'ala ulaika jazaohum anna 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan ulaika mana mereka itu, kepada dia orang-orang yang zalim, yang sesat dari jalan kebenaran yang lurus, mereka yang menyimpang dari jalan agama Allah Ta'ala. Jazaohum,
balasan mereka akibat dari kesesatan mereka tadi, iaitulah syirik dengan Tuhan, tidak beriman tu. Anna alaihim la'natullah, bahawasanya atas mereka tadi ditimpa kepada mereka laknat Allah Subhanahu wa taala. Habis itu ya. Dan pengusiran Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka yang berlaku selama. Mereka akan dihumban ke dalam neraka jahanam secara kekal ya. Dan laknat daripada malaikat pula. Allah Ta'ala laknat ya, anna alaihim laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. 3 lapis kena. Laknat Allah Ta'ala dikena, dan daripada malaikat, laknat malaikat, para malaikat, dan yang memohon ampun untuk orang-orang mukmin. Untuk orang mukmin malaikat minta ampun. Untuk orang kafir ni syirik apa semua ni tuan, malaikat bersama-sama melaknat akan mereka mana. Allah. Kemudian wan nasi ajmain, dan manusia secara keseluruhannya ya, yang beriman. Maka itu maknanya mengutuk tindakan huduk, keji, zalim yang besar. Itu apa dia? Asyirku billah, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara keterangan menerangkan kepada kita bahawasanya wajib kita memohon menjaga akan diri supaya pohon iman itu semakin subur, disiram dengan ilmu dan dibagi dengan amal saleh. Sebab dia adalah perkara yang boleh kuat dan boleh sebaliknya. Al-iman yazid wa yanqus. Iman dia boleh bertambah dan dia boleh berkurang. Itu maknanya. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Kemudian khalidina fiha, abi jawab dia, la yukhaffafu anhumul azab. Allah, la yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunzarun illa alladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah. Kemudian mereka yang masuk tadi ke dalam neraka itu secara pada khalidina fiha, mereka itu kekal. Habis azab besar habis sebut kekal, habis tu tuan. Ya, kalau masuk tu ada masa dia kata akan keluar satu masa. Mengharap-harap, ini tak ada harap lagi dah. Dan tak boleh, memang dia pun tak boleh harap. Golongan yang tidak boleh diharap atas dunia, pembelit, pembohong, pensyirik akan Allah Ta'ala dan sebagainya. Kekal di dalam neraka selama-lamanya dalam laknat yang memunculkan berbagai azab dan seksa. Dalam neraka dia menseksa makin teruk, makin dahsyat. Dia haus, dia nak air, tuan bagi dia minum. Ya, hamim, minum ya habis, terbagai perut dia hancur lebur. Dia nak makan, bagi buah zakum, terbagai perut dia. Jadi maknanya apa? Makin azab, makin dahsyat. Itulah syurga pula, makin dahsyat nikmat-nikmat dia. Sebab tu kata kehidupan sebenar di sana. Dalam nikmat syurga dan kehidupan yang sebenar. Maka tumpukan pekalan persiapan untuk ke sana yang tinggi sekali mendapat redha Allah Ta'ala. Mereka kekal fiha, di dalamnya neraka tadi, dan laknat yang memunculkan berbagai azab dan siksa. La yuhaffafu anhumul azab wa lahum yunzarun, dan tidak pula diringankan azab dari mereka yang muncul dari laknatnya. Bila kena laknat Tuhan, azab tak ada lagi, dah naik sikit-sikit. Memang Tuhan hentak betul-betul kalau bahasa kita lah. Wa lahum yunzarun, ni lagi berat. Dan tidak pula mereka diberi pertangguhan waktu untuk menunggu diringankan azab. Mereka tidak diberikan perhatian. Melainkan illal ladzina tabu, apa benda pun kalau dia bertobat dengan sungguh, Tuhan terima maknanya. Ya, illal ladzina tabu, melainkan orang-orang yang bertobat dari mereka itu di kehidupan dunia ini, mimba dizalik, sesudah melakukan kemurtadan tadi, dia mengucap balik sungguh bertobat. Wa aslahu, dan mereka mengadakan yang mana pengislahan, memperbaiki mana perbaikan terhadap keadaan mereka dengan taubat tadi, mereka berubah.
Kalau dulu mereka jadi apa? Orang yang jahat, maka jadi orang yang baik. Kalau dulu orang yang tak kenal Tuhan, dia mula mengenali Tuhan dan seterusnya lah. Dan ikhlas dan istighfar, maknanya mengubah sifat, maka Tuhan terima tu. Yang tak mau dia buat berdegil dia. Dan menyesali perbuatan mereka lakukan. Fa innallaha, kena bahawasanya Allah SWT tadi memberi taufik kepada mereka sehingga mereka bertaubat. Innallaha ghafurun rahimun. Sesungguhnya Allah tu Maha Pengampun, menghapuskan kejahatan mereka lagi, hapus terus. Rahimun, Maha Penyayang, yang besarnya melampaui kesalahan mereka. Maknanya kasih sayang Allah Ta'ala. Inna rahmatallah sabaqat ghadabi. Inna rahmati, sungguh rahmat aku, sabaqat ghadabi, mendahulu akan kemurkaan. Itu di antara kasih sayang. Jangan syarat mereka itu bertaubat daripada kekufuran dia. Kemudian innal ladzina kafaru min ba'di imanihim ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.